الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad <coughs> wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba' <coughs> Alhamdulillah kita panjatkan rasa syukur kita pada Allah subhanahu wa ta'ala pada pagi yang mulia ini dapat sama-sama kita bertemu. Mudah-mudahan pertemuan kita akan membuahkan satu hasil yang baik yaitu takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian hari ini 28 hari bulan 10 2025 kita teruskan lagi bicara kita dalam mentadabburkan ayat-ayat suci Al-Quranul Al Karim. Pada pagi ini kita masih lagi berada <coughs> pada ayat yang ke-36 dari surah Az-Zum yang belum selesai lagi tadaburnya kemarin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alaysallahu bikafin abdah wa yukhawifunaka billazina min dunih wa man yudlilillahu fama lahu min had Bukankah Allah cukup untuk mengawal dan melindungi hamba-Nya yang bertakwa dan mereka menakutkanmu wahai Muhammad dengan yang mereka sembah yang lain dari Allah. Dan ingatlah. Sesiapa yang disesatkan oleh Allah. Maka tidak ada siapa, siapa pun yang dapat memberi hidayah petunjuk kepada. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Dalam ayat yang kita baca ini, Allah memberikan satu pertanyaan kepada kita semua. Alaihissallahu bika fina abda. Bukankah Allah cukup untuk mengawal dan melindungi hamba-Nya? Maka kita memberi jawapannya bala ya Allah. Bahkan ya Allah sudah tentu ya Allah. Jadi lah Tuhan yang maha sempurna. Kaulah Tuhan yang maha, ya maha agung lagi maha perkasa. Cukuplah bagi kami berlindung denganmu Tak payahlah lagi kami nak berlindung dengan yang lain daripadamu Tuan-tuan yang dihormati sekalian Kemarin telah kita bincangkan Bagaimana kita nak mendapat perlindungan Allah subhanahu wa ta'ala itu Semarin telah sama-sama kita dengar bagaimana Nabi saw. Berpesan kepada ibnu Abbas. Apa pesanannya? Kata Nabi, eh, wafila. Tak langkau jaga halal dan haram Allah. Tak langkau jaga syariat Allah, peraturan Allah. Ya fardka. Nasjaya Allah akan menjadi Maknanya jalan untuk kita mendapat perlindungan Allah yang pertama ialah dengan kita menjaga diri kita membawa diri kita menjaga segala halal dan haram yang Allah Taala telah letakkan di dalam syariat ini. Yang halal itu ayo sama-sama kita kita amalkan. Yang haram itu ayo sama-sama kita tinggalkan maka itu jalan untuk kita mendapat perlindungan Allah. Nabi juga sallallahu alaihi wasallam mengajar kita untuk mendapat perlindungan Allah, jangan lupa berdoa. Jangan lupa berdoa. Berdoa untuk mendapat perlindungan Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap kali baginda nak bermusafir baginda akan berdoa. Astaudi Allah dinaka wa amanataka wa khawatima a'malika. Ini doa Nabi. Ketika dia nak bermusafir, nak meninggalkan keluarganya, maka siapa nak jaga keluarga dia? Siapa nak mengindahkan keluarga dia yang ditinggalkan? Maka Nabi berdoa. Astaudi Allah dinaka wa amanataka wa khawatima a'malika aku serahkan kepada Allah. Wahai keluarga itu, untuk Allah jaga agama kamu, Allah jaga harta benda kamu, dan Allah jaga kesudahan amalan kamu. Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah idza tu di asyai'an hafizahu. Allah Ta'ala ni bila kita memberikan sesuatu untuk dia jaga, nesai Allah akan menjaga. Allah akan jaga sesuatu bila kita minta, Ya Allah, aku ini selalu keluar rumah, berniaga, berdagang, ke sana sini. Siapa nak jaga keluarga? kita tinggalkan keluarga kita di bawah jagaan Allah. Kalau begitu kita berdoa minta Allah Taala jaga keluarga kita ketika kita tidak ada, hafizahu niscaya Allah akan menjaga. Jadi minta tolong dengan Allah supaya Allah memberikan penjagaan. Kalau kita tengok dalam hadis-hadis Nabi tuan-tuan umpamanya zikir-zikir wirid-wirid -zikir, yang disuruh kita mengamalkannya maka Allah akan berikan penjagaan daripada Sayyidina Osman bin Affan radhiyallahu anhu dia kata aku dengar Rasulullah SAW bersabda من قال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في وهو السميع العليم ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح ومن قَالَ حين يصبح ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح Aku dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa sabda Nabi? Nabi kata barang siapa yang menyebut sebut apa? Doa ini. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiu alim. Salah marrah tiga kali. <tik> siapa sebut doa ini? Bismillahirrahmanirrahim <tik> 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 dengan nama Allah yang la yadurru ma ismi syai'un tidak mendapat mudaratlah dengan namanya oleh sesuatu di bumi dan juga di langit. Dan dia itu Tuhan yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Dia sebut benda ini tiga kali. Sebut. Lam tusib'u faj'ata bala'in. Nasaya dia tidak akan terkena bala yang datang secara tiba-tiba. Sehingga pada waktu pagi. Kalau dia sebut pada waktu petang. Bala, bala yang datang tiba-tiba tak akan terkena padanya sehingga datang waktu waktu petang. Ada seorang lelaki berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ma laqitu min aqrabil ladaghatni al Dia kata ya Rasulullah, malam ada akrab ada kala jengking datang menyingatku. Kata Nabi, "Ama innaka law qulta hina tumsi a'udzu bikalimatillah tammat min syarri ma khalaq lam tadurruka insyaallah taala." Dia kata, "Kalau lah engkau sebut ketika waktu petang, sebut apa? Sebut doa ini. A'udzu bikalimatillah tammat min syarri ma khalaq." Aku berlindung dengan segala kalimah-kalimah engkau yang sempurna ya Allah daripada segala kejahatan makhluk yang kau cipta. Kalau kau sebut benda ni pada waktu pagi, insyaAllah sampai waktu petang. Lam tadurruka insyaAllah. Ya? Makhluk-makhluk Allah yang memudaratkan itu tidak akan dapat memberi mudarat kepada engkau. Ya? Tapi mengajar supaya kita dapatkan perlindungan Allah dengan berdoa kepada Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, kita perlukan perlindungan Allah. Mengapa perlindungan Allah ini kita perlu? Kita perlu perlindungan Allah kerana satu perkara. Apa dia? Allah sebut pada ayat ini. Wa yukhawifunaka billadhina min dunihi. Mereka yakni musuh-musuh. Siapa musuh orang Islam? musuh orang Islam, syaitan, iblis, kafir yang jahat, munafik yang dengki kepada Islam. Mereka ini sentiasa bekerja untuk apa? Yuhawifu billazina min duni. Mereka sentiasa bekerja, berusaha untuk menakut-nakutkan kamu. Dengan apa? Billazina min duni. Dengan eh, dengan yang mereka sembah selain daripada mereka sentiasa menakut-nakutkan kamu. Perkara inilah yang dimainkan oleh musuh-musuh Islam. Iblis, syaitan. Yang membisikkan ke dalam telinga kita, dalam hati kita. Menakut-nakutkan kita. Was-was syaitan inilah tuan-tuan. Yang banyak manusia tewas dengannya menyampaikan bisikan-bisikan contohnya bila kita nak berderma maka ditakut-takutkannya Dermalah lah nanti lama-lama nanti kau nak beli beras untuk umang kau pun tak ada nanti kita nak pergi semayang berjemaah ah, pergilah engkau itu semput nanti jatuh di tengah jalan kita nak puasa besok pagi ditakut-takutkannya engkau nak puasa macam mana besok hari panas engkau pula ada kerja kita nak menegakkan kebenaran, nak melawan kemungkaran, ditakut-takutkannya dalam hati kita nanti kalau engkau terlalu vokal sangat, terlalu menegur ke, kejahatan, terlalu menegur kemungkaran, nanti rezeki engkau akan jadi sempit. Nanti orang tukar tempat kerja engkau ke sana sini. Macam-macam. Bila si wanita ini nak menutup auratnya, ya daripada Ya terbuka kepada lelaki yang bukan mahram. Datang syaitan ditakut-takutkannya. Kalau engkau tutup aurat nanti tak ada orang nak pinang kau. Macam mana orang nak pinang kau. Ya kecantikan kau telah ditutup. Maka kena buka lah. Biar orang nampak kau ni cantik. Macam-macam. Ditakut-takutkannya. Macam-macam. Dibisik-bisikkannya ke hati orang beriman. Berapa ramai orang yang tewas dengan bisikan-bisikan syaitan ini? Berapa ramai orang yang dah tewas dengan bisikan syaitan ini? Karena itu, tuan-tuan, Allah ajar kita berlindunglah dengan Allah daripada syaitan yang direjam ini. Allah itu cukup untuk menjadi pelindung kita. Dalam perdepan dengan kejahatan-kejahatan musuh-musuh Allah yang menggunakan senjata menakut-nakutkan. Dibisikkan ke dalam hati kita sehingga kita jadi was-was untuk memegang Islam. Kalau pegang pun hukum Allah, hukum Allah. Kalau pegang pun halal dan haram Allah, pegang seperti memegang bara api yang panas. Tak datang rasa redha, tak datang rasa seronok berpegang dengan agama Allah. Kenapa? Karena bisikan-bisikan yang datang dari belakang, dari tepi, dari depan, dari atas, dari bawah. Sentiasa menyerang kita. Sehingga kita menanggalkan kembali agama. Ini yang menakutkan kita, tuan-tuan. Ini yang menggerunkan kita. Dan kita kena ingat. Bahawa musuh-musuh agama ini mereka bukan bekerja satu hari, dua hari Mereka bekerja setiap masa dan ketika Untuk memadamkan cahaya agama Dalam diri manusia Tuan-tuan Satu ketika Seorang rahib di gereja Eropah pernah Menuturkan satu kata-kata Apa kata-kata ini? inna muhimmatakum sesungguhnya peranan kamu wahai pendeta-pendeta laisa fi idkhalil muslimin fin nasraniyah bukan peranan kamu untuk membawa mereka masuk ke dalam agama nasara wahai pendeta-pendeta peranan kamu bukan nak bawa masuk orang Islam ke dalam agama nasara inna muhimmatakum an ridul muslima minal islam Sesungguhnya peranan kamu ialah untuk mengeluarkan orang Islam daripada Islam. Lius biha makhlukan la silatalah hubillah supaya mereka akhirnya menjadi manusia yang tidak ada lagi hubungan dengan Allah. Wabit tali la silatalah bil akhlak bila dia tidak ada lagi hubungan dengan Allah maka dia tidak ada lagi hubungan dengan akhlak yang mulia alat ditaatam hidup Allah yang umam fi hayatnya, yang mana akhlak yang mulia itu Allah merupakan tali hubungan antara mereka Ini kata mereka. Ini kata mereka, tuan-tuan. Mereka bekerja untuk mengeluarkan umat Islam daripada penghayatan agama. Biar tak masuk Yahudi pun tak apa. Biar tak masuk Kristian pun tak apa kata mereka. Yang penting kita dapat hasut orang Islam keluar daripada penghayatan agama mereka. Perkara pertama yang mereka lakukan apa dia? Memecah belahkan soft kesatuan umat Islam. Memecah belahkan kesatuan umat Islam. Itu perkara pertama yang mereka lakukan. yang akhirnya membawa umat Islam itu jadi berantakan berperang sesama mereka. Kemudian mereka hasut lagi supaya anak-anak orang Islam meninggalkan akhlak-akhlak Islam. Kalau dulu anak-anak orang Islam sibuk pagi petang membaca Al-Quran, menghapas Al-Quran, dihasutnya, dibisiknya. Kalau kamu menghapal quran kalau kamu hasil dengan quran tak majulah kamu. maka pemuda-pemuda Islam Muda beralih daripada menghafaz Quran sibuk dengan game sekarang ini. Ha, di atas talian-talian, di atas talipun-talipun dan sebagainya. Ini kerja mereka nak menjauhkan kita daripada penghayatan terhadap agama yang mulia. Dia tak masuk Kristian pun tak apa. Tak masuk Yahudi pun tak apa kata mereka. Bahkan lot of grunge yang pernah dihantar ke Asia untuk menjalankan misi jahat mereka pernah berkata kita tidak perlu mengubah agama mereka biarkan orang Islam dengan agama Islam mereka tetapi yang perlu kita tukar ialah hati mereka biar kulit mereka kuning sawah biar kulit mereka hitam tetapi biarlah hati mereka kita pastikan hati mereka berhati seperti kita. Inilah perbuatan mereka. Karena itu, tuan-tuan, pentingnya untuk kita kembali kepada perintah Allah, menjaga segala halal dan haram Allah dalam hidup kita. Karena hanya dengan cara itu kita akan dapat menjadi insan yang soleh. Bila kita jadi insan yang soleh, Allah Ta'ala pasti akan datang menjaga kita. Daripada terjerumus dengan bisikan-bisikan yang menakutkan, yang dibisikkan oleh musuh-musuh Allah ke dalam hati dan telinga kita. Hanya dengan kita menjaga kehidupan kita, biar ia penuh dengan kehidupan agama. Laksanakanlah sunnah Nabi dalam hidup kita. Walaupun ia hanya kecil, Laksanakan sunnah Nabi dalam kehidupan kita Walaupun ia satu perkara yang kecil Umpamanya keluar, tandas, masuk, tandas Amalkan doa-doa tersebut Jangan dipandang kecil perkara itu Kerana bila kita mengajar diri kita Berpegang kepada sunnah-sunnah Nabi ini Daripada perkara yang kecil Nanti ia akan merebak kepada perkara yang besar Akhir sekali kita sedar-sedar hidup kita daripada bangun tidur sampai kita tidur penuh dengan penghayatan terhadap sunnah-sunnah Nabi. -sunnah segala doa-doa, segala azkar, segala wirik-wirik yang Nabi perturunkan kepada kita untuk diamalkan, amalkan. Itu pentingnya kita mengamalkan ma'furat. Ini pertahanan kita. Ini pertahanan kita. Dan pentingnya kita menjaga hubungan kasih sayang sesama Islam Jangan berantakan, bergaduh sesama kita. Kerana ini kasih sayang sesama Islam. Ukhwah Islamiyah adalah kubu pertahanan kita. Musuh sentiasa membisikkan untuk menghancurkan kita. Tiba-tiba kalau kita bergaduh sesama kita. Kita menghancurkan kubu pertahanan kita. Allah subhanahu wa ta'ala ingatkan kita. bil بِالَّذِينَ مِنْ dun mereka itu sentiasa akan menakut-nakutkan kamu dengan sembahan-sembahan lain daripada Allah. Karena itu kita hendaklah menyembah Allah sahaja. Dan Allah sambung dalam ayat ini. Wa man yudlilillahu fama lahu min haad. Maka tidak ada sesiapa pun yang dapat memberi hidayah petunjuk kepadanya. Bila? Bila orang itu telah disesatkan oleh Allah dengan pilihan hatinya. Maknanya tuan-tuan. Bila datang bisikan-bisikan syaitan ini. Lalu orang itu mengiyakan. Syaitan hanya membisikkan sesuatu di telinga kita. Nak bawa kita jauh daripada agama. Ditakut-takutkannya. Didatangkannya segala was-was. Kalau kita iyakan bisikan syaitan itu bermakna kita telah memilih kesesatan. Orang yang telah memilih kesesatan kata Allah. Fama lahu min had. Tak ada siapa lagi yang boleh memberi hidayah kepada dia. Kerana itu ingatlah. Syaitan itu musuh kamu yang nyata. Inna syaitan alakum adu mubin. Syaitan itu musuh kamu yang nyata. Dia akan berusaha menggunakan nafsu kamu. Dia akan menggerakkan syahwat kamu. Dan dia akan menggerakkan orang-orang munafikin yang jahat. Dan kafir yang jahat lagi durjana. Untuk menyesatkan kamu. Karena itu bisikan-bisikan syaitan ini. Hendaklah dihancurkan. Bisikan-bisikan syaitan ini hendaklah dihindarkan. Supaya apa? Supaya kita dapat selamat daripada kata-kata hati yang dikuasai oleh syaitan. Kerana itu, kembalilah kepada agama Allah. Hayatilah sunnah-sunnah Rasulullah. Bacalah Al-Quran. Kunjungilah rumah-rumah Allah. Masuklah dalam malis-malis ilmu. Bersahabatlah dengan orang-orang yang bertakwa. Buatlah kerja-kerja agama. Mengajak manusia mencegah kemungkaran. Semuanya itu akan menjadikan kita ini. Dapat elak diri daripada terus mendapat hasutan syaitan. Saya nak bacakan kepada tuan-tuan satu ayat dalam surah Ar-Ra'ad ayat 11. Mengapa kita kena sibukkan diri kita dengan agama? Ini sebabnya. Ar-Ra'ad ayat yang ke-11. Surah Ar-Ra'ad surah yang ke-13 ayat yang ke-11. Lahu mu'aqibatum min bayni yadaihi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah bagi tiap-tiap seorang ada malaikat penjaganya silih berganti dari hadapannya dan dari belakangnya yang mengawas dan menjaganya dari sesuatu bahaya dengan perintah Allah tuan Allah sebut malaikat-malaikat ada Allah Taala hantar untuk menjaga kita ini keistimewaan yang Allah berikan kepada orang-orang yang beriman. Yang perlu pada kita ialah bagaimana untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala sudah hantar malaikat untuk menjaga kita. Atas, bawah, kiri dan kanan. Tetapi kalau insan itu menjauhkan diri daripada perintah Allah, malaikat ini akan lari meninggalkan kita. Karena itu, dekatkan diri dengan Allah. Dekatkan diri dengan zikrullah. Jangan terus, jangan lupa untuk berselawat ke atas Nabi. Bersahabatlah dengan orang-orang soleh. Lakukanlah sesuatu yang membawa jasa kepada agama, kepada negara. Nanti malaikat yang Allah Ta'ala hantar ini akan terus bersama menjaga kita. Dan Allah pasti akan menjaga kita. Setiap masa dan ketika. Kalau kita mengiyakan bisikan syaitan ingat amaran Allah Subhanahu wa taala kepada kita apa kata Allah wa man yudlilah yu wa man siapa-siapa yang memilih jalan kesesatan maka dia siapa lagi yang dapat memberi hidayah petunjuk kepada dia itu saja dari saya Aku qauli wa astaghfirullah azim wa lakum السلام عليكم ورحمه الله وبركاته